Hai hai halo selamat kembali ke channel Akaria Mikod. Okey dalam video kali ini kita nak bincang tentang pergunaan flag dan juga for else dalam kita punya Python. Okey apakah itu flag? Flag ni adalah uh, satu variable je sebenarnya. Cuma nya kegunaan variable ni adalah untuk memberitahu kita punya kod bila kita nak execute kita punya block code tu. Okey nak lebih faham kita tengok dekat sini. Okey Okey, sekarang ni di sini kita ada satu list yang diberi nama senarai nama dan dalam ini ada list nama orang lah. Zame, Rashid, Kumar, Mimi, Putri. Next, kita create satu variable jumpa dan kita assign false kepada variable tersebut. Okey, variable jumpa ni kita akan anggap dia sebagai flag lah. Ini kita punya flag kita. Okey, kegunaan flag kita di sini adalah sekiranya kita jumpa. Okey, sekiranya kita jumpa maka tak ada apa-apa lah. Tapi kalau katakan kita tidak jumpa. Mak maknanya jumpa itu adalah false. Sekiranya kita tidak jumpa maka kita nak execute kod ni. Ha, okay. Jadi apa program kita ni nak buat adalah kita nak tengok sama ada nama ada tak orang. Ada tak orang dalam senarai nama ni yang namanya bermula dengan huruf A. Okay. Kita bukan nak cari semua yang bermula dengan huruf A. Kita nak tengok ada ke tak at least orang lah. Ada tidak at least, at least satu orang yang mempunyai nama bermula dengan huruf A. Okay. Jadi kita tengok sini. Ini kita punya standard lah. For loop kita. Kita nak uh, loop satu persatu item dalam list kita ni. Jadi for nama is senarai nama. If nama dot start A. Okay start with ni adalah uh, built in method bagi string yang kita boleh pakai untuk check sekiranya string itu bermula dengan huruf yang kita nyata, bermula dengan benda yang kita nyatakan lah tak semestinya huruf kita maybe akan kata uh, start with ame why not okey tapi ini kita tengok sekiranya dia bermula dengan huruf a okey kalau dia nama ni adalah string okey ni dia punya method dalam yang kita boleh pakai ke atas string tersebut lah okey sekiranya kita jumpa maka kita akan set kita punya variable jumpa ni kepada true dan kita akan print sudah jumpa Then kita break. Ha, maknanya disebabkan kita sudah jumpa tak ada gunalah kita nak teruskan for loop kita ni sebab kita nak check at least ada seorang. Okay kita bukan tengok semua. Okay disebabkan kita jumpa maka kod dekat bawah ni dia tidak akan execute. Okay but katakan kita tidak jumpa. Okay disebabkan tidak jumpa kita punya variable jumpa ni tidak akan berubah ke true lah. Maka dia akan simpan value false. Jadi dia akan execute kod bawah ni iaitu dia akan print tidak jumpa. Okey. Kita run kan dulu kod ni kita nak tengok. Oh, saya lupa sebelum tu copy paste. Okey, kita kena call sebab saya tulis dalam function kan. kita kena call dulu function kita yang itu kena baru kita run. Okey, guna flag tidak jumpa sebab dalam senarai nama kita ni tidak ada orang yang bermula dengan huruf A. Jadi saya nak tambah dekat belakang ni uh, Mirah. Okey, Kita run kat balik. Guna flag eh. Sudah jumpa. Okay. Sebab dia jumpa orang yang bermula dengan huruf A. Okey. Next kita tengok yang seterusnya. Di mana yang jarang orang pakai iaitu for else. Okay. Terlebih dahulu saya nak copy ni. Paste dekat bawah takut saya lupa lagi. Alright. <coughs> Okey, Ini menggunakan for else. Kita ada list yang sama yang ada Zamir Rashid Kumar Mimi Putri. Kita punya operation pun tetap sama dekat atas. Kita nak cari ada ke tidak orang yang ada yang bermula dengan huruf A nama dia. Okey. Okey. Kalau kita check sini, beza dengan atas adalah kita tidak menggunakan variable jumpa tu lah. Kita tak ada variable jumpa ni. Jadi kod kita lebih pendek lah berbanding dengan yang atas tu. Okey. Sebelum tu saya nak run terus lah. Nanti saya explain eh. Oh, clear dulu. And run. Okay. Guna for else Tidak jumpa sebab Dalam ni tak ada orang yang Namanya bermula dengan huruf A. Okay. Jadi Saya tambah uh, mirah dalam ni Dan kita run Guna for else. Sudah jumpa. Okay. Kalau anda perasan di sini Kalau kita faham betul-betul macam mana For else ni berfungsi Okay. Kita tengok sini eh Else ni Dia akan execute code dalam else ni Sekiranya for loop kita ni berjaya tamat. Aa, berjaya tamat secara normal lah. Okay. Tetapi disebabkan dalam if statement kita ni mempunyai satu keyword iaitu break di sini. Yang mana dia memaksa for loop kita ni untuk berhenti. Dia paksa for loop kita ni untuk berhenti. Makanya dia tidak akan execute lah kod dalam else ni. Sebabnya adalah untuk pastikan kod dalam else ni aa, berjalan. Dia memerlukan aa, for loop kita ni tamat secara normal. Dia tidak boleh berhenti secara paksa. Dia kena uh, berjaya selesaikan misi dia untuk loop ke semua item dalam senarai nama ni. Ha. Uh. Tapi disebabkan kalau kalau kita tengok sini pun Amirah ni adalah item yang terakhir tetapi dia tidak berjaya uh, tamat secara normal. Sebab bila dia jumpa je Amirah ni tiba-tiba dia dipaksa berhenti menggunakan keyword break ni. Sebab itu dia tidak execute uh, kod dalam else ni. Okay, kita tengok sekiranya tak ada keyword break dalam kita punya uh, if statement kita. Kita run eh. Sudah jumpa, tidak jumpa. Nampak sebabnya adalah walaupun dia sudah jumpa tetapi for loop kita ni berjaya tamat operasinya secara normal. Okay. Sebab itu pentingnya ada uh, keyword break dekat sini supaya sekiranya kita sudah jumpa, kita nak paksa loop ini untuk berhenti. Uh, okay. Barulah kalau kita run balik, barulah dia tidak execute code dalam else statement tu Okay, clear Okay Next kita akan tengok bonus Okay, bonus di mana di sini kita menggunakan built-in function any Okay, dalam python dia ada satu uh, fungsi Iaitu any Yang mana kita boleh pakai dia, kegunaan any ni adalah sekiranya kita bagi uh, satu list Okay. Dia akan check dalam list tu. Sekiranya dalam list tu ada at least sekurang-kurangnya satu true. Maka any ni akan return true. Haa. Okay. Hmm. Kalau kita kira di sini, kod line kita ni, aa, bilangan ni sama banyak dengan yang atas. Yang guna for else ni. Okay. Tapi tak apa. Nanti saya saya akan tunjukkan macam ni kita boleh pendekkan lagi kod ini. Okay. Kita ada senarai nama yang sama juga macam atas. Uh, tak ada mirah lagi lah sebab saya perlu tambah. Okey, lepas itu saya menggunakan uh, list comprehension di mana uh, nama dot start with ni, okey, dia akan check uh, for nama in senarai nama, dia akan check satu persatu item dalam senarai nama ni, okey. Contohnya dia akan check zamir dan dia akan check adakah zamir ni start dengan A. Sekiranya tidak, dia akan return false lah, okey. So dia akan di sini, dia akan create satu list, list yang mana uh, ni lah, nama start with macam zamin ni dia akan create uh, false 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 false, false, false. macam tu jadi biasa saya run dulu kod ini oh saya lupa nak call okey call guna ini okey next kita akan run kod kita ni bonus eh okey nampak eh kita punya huruf depan ni false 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 false, false. sebab semua nama dalam ini uh, tidak bermula dengan huruf a okey next dia masuk dalam if statement if any huruf depan kalau kita tengok di sini dalam huruf depan kita ni tidak ada satu pun true disebabkan tidak ada satu pun true maka dia tak execute lah dalam if ni dia akan pergi ke else di mana dia akan print tidak jumpa jadi katakan saya tambah amirah dekat belakang ni amirah okey jadi saya runkan kod ini nampak kat belakang ni ada true sebab amirah bermula dengan huruf a Makanya bila masuk dalam any ni dia nampak okey dalam list kita ni ada at least satu true. Maka dia akan kata sudah jumpa. Okey now saya tunjukkan macam ni kita nak pendekkan lagi kod kita ni. Okey instead of kita assignkan list comprehension kita ni kepada satu variable. Apa kata kita terus sahaja letakkan dia ke dalam uh, kita punya if statement ni. Okey. Saya nak buang yang print juga. Okey, next kita saya nak clear, clear. Kita okay, kita run bonus. Sudah jumpa sebab ada Amirah kan, okey? Okey, nampak tu. Sebab ada Amirah, dia kata sudah jumpa. Jadi saya nak buang Amirah ni. Dan kita runkan balik. Tidak jumpa. Okay, now kita akan kira berapa line kita ada. Satu, dua, tiga, empat, lima sahaja. Berbanding dengan atas ini iaitu tujuh. Okay, jadi apa uh, pengajaran yang kita dapat daripada video ini? Okay. Uh, bila kita ada limited knowledge, kita ada limited knowledge berkaitan Python ni, makanya kita akan uh, cenderung untuk buat kod yang panjang macam ni. Yang menggunakan flag ni lah kan. Okay, sekiranya kita ada um, pengetahuan yang lebih dalam dan pemahaman yang lebih mantap dalam kita punya Python programming ni kita mungkin dapat pendekkan lagi kod kita yang mana aa, dapat mengurangkan lagi kita punya masa coding tu okey nampak kan ni kalau kita tengok perbezaan dengan ini ini okey kita tak kira lah yang print ni kita terus kira yang benda penting ni je lah kalau kita kira ni kita ada 1 2 3 berapa ni 1 2 3 4 5 5 baris je berbanding dengan atas ni ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nah, nampak tak? Ah. Jadi bila kita ada kefahaman dan pengaturan yang lebih dalam berkaitan dengan benda-benda yang ada dalam Python ni maka kita dapat mengurangkan masa coding kita. Ah, kita dapat ah, tulis kod yang lebih elegan. Nampak kalau macam kod ni kita lebih senang faham lah. Ah. Okay. Yang mana kod kita ni just apa ni? kita ada senarai nama dan kita nak check sekiranya ada ke tidak at least salah satu yang mana nama tu start dengan uh, huruf A yang mana nama ni kita dapat daripada senarai nama. Kalau tak ada kita kata tidak jumpa tapi yang atas ni nampak. Ha, uh, macam mana kita nak terangkan ni? Uh, kita ada senarai nama, kita ada satu berapa jumpa. Lepas tu kita nak loop satu-satu satu nama ni. Di mana uh, nama dan senarai nama ni kita nak check sekiranya nama tu bermula dengan huruf A. Kita akan set jumpa tu kepada true dan kita akan print sudah jumpa dan kita akan keluar pada loop. Okay. Okay. Sekarang ni sekiranya jumpa kita tu bukannya true. Okay. If not if if not jumpa. Aa, maknanya sekiranya jumpa kita tu adalah aa, false. Maka kita akan print tidak jumpa. Okay. Nampak? Penangan bawah ni lebih pendek pada penangan yang atas. Walaupun aa, kod kita ni sebenarnya aa, fungsi ni sama je. Okay. Tak ada beza pun fungsi dia ni. Iaitu kita nak mencari ada ke tidak orang yang bermula dengan huruf A nama dia. Okay. Okey, situ saja uh, video saya untuk kali ini. Harap korang dapatlah uh, sedikit sebanyak input daripada video ini. Okey, uh, kalau anda suka pada video ini boleh tekan tombol like. Kalau tidak suka boleh tekan dislike uh, dua kali. Uh, kalau belum subscribe anda boleh subscribe untuk mendapatkan notifikasi video uh, terbaru. Okey, dalam description tu saya akan masukkanlah kod ini dalam GitHub. Ada saya akan letak link di dalam description. Dan juga sekiranya anda ingin uh, memberi sikit sumbangan sebagai tanda sokongan. Uh, dalam tu juga saya ada dalam description tu lah. Saya ada letakkan link ke Streamlabs untuk beri donation lah. Okay. Itu saja daripada saya. Uh, semoga berjumpa lagi.